Hello, hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kepada sesiapa yang baru first time dekat Nisa punya channel, Nisa nak ucapkan welcome. And kalau korang dah lama dah dekat sini, thank you juga sebab sudi support Nisa daripada dulu sampai sekarang ni. Okay guys, so hari ni Nisa nak share satu lagi apps yang dikatakan legit membayar. And by the way, before tu, kalau korang berminat untuk nak promote apa-apa ataupun korang nak share apa-apa benda, korang boleh join Nisa punya Telegram channel. Nisa dah letakkan link di bawah ni. And kalau korang nak try juga games-games yang lebih kurang macam yang Nisa nak share sekejap lagi ni, korang boleh klik juga link dekat bawah ni. Nisa dah letakkan semua link video tutorial, link games dia dan invitation code, supaya bila korang redeem, korang akan dapatkan points yang percuma. So tanpa melengahkan masa, jom kita proceed ke video ni. Okay guys, so Fruit Survival. Okay, ni saya minta maaf tau. Tekan dekat Fruit Survival and then korang tekan dekat go download. Korang kena download dahulu. So games ni boleh guna untuk iOS dan juga Android. So macam ni, Nisa gunakan tablet Samsung. So Nisa tekanlah dekat Android and then kena installkan. Selepas install, sekejap lagi Nisa akan patah balik dekat korang. Okay, okay guys, so bila dah download, korang tekan je button play ni. Sekejap, kita slowkan volume. So data initialization, game resources have been update. Okay, so kita bagi dia download apa benda dulu. Okay, ni tak ambil masa lama pun. Alright, so dah. Okay, so first kali korang tekan dekat button PayPal ni, korang kena activatekan gift card ni untuk membolehkan korang withdraw. So kalau korang tak activatekan, nanti korang tak dapat nak withdraw tau. So macam mana cara dia, korang completekan lah dia punya task. First kali, log in user. So gunakan account Google korang lah. Okay, so tekan semula dekat PayPal. Korang boleh nampak kat sini. Dah settle dah untuk first task. So jom kita pergi dekat second ni. Tekan go. Untuk lucky draw ni kan, korang kena tengok iklan. Lepas tu baru korang boleh spin lucky draw. And biasanya iklan tu dalam 30 seconds punya iklan macam tu. So korang kena repeatkan step ni sebanyak 6 kali. Sebab korang kena completekan 6 lucky draw. So korang completekan lah untuk ke-6 lucky draw tu. So Nisa nak settlekan dahulu untuk first. Nisa tunjukkan dekat korang macam mana, and then Nisa akan settlekan dahulu. Okay, so tekan je X. So nanti dia akan pusing lah. Bila dia pusing, okay, korang tengok lah apa yang korang akan dapat. So Nisa dapat gem ni. So tekan ok. And then korang kena tunggu 20 seconds lagi untuk membolehkan korang dapatkan lucky draw yang seterusnya. So tunggulah 20 seconds. And then nanti korang repeat semula sehinggalah 6 kali. So tekan go. Okay, so Nisa nak settlekan dahulu untuk task ni. Lepas tu baru kita patah semula, okay. Okay, so kan Nisa dah settle lah tadi 6 tu. So tekan dekat PayPal. And then korang dah nampak ada 2 tick kat dekat. Oh, sekejap man, Nisa. Boleh macam saya ingat ni. Stay. Okay. Okay, good. Okay, so dah ada 2 tick. Tekan button activate. So, bila dah ada button activate tu, barulah korang boleh withdraw. Kalau tak, korang main free je guys. So, dekat sini, jom cuba untuk tekan withdraw. Korang boleh nampak ada PayPal, GCash, Payeer, Dana, TRX Tron dan juga Touch and Go e-wallet. So biasanya Nisa akan withdraw dekat PayPal. Tekan sikit kat PayPal. Korang boleh nampak ada 0.7 USD sehinggalah 14.5 USD yang korang boleh withdraw. And jom kita pergi dekat Touch and Go sebab Nisa yakin ramai yang akan gunakan Touch and Go. So korang boleh redeem RM1 sehinggalah RM18. Okay, tu untuk withdraw.
Jom kita pergi dekat invite friends. So dekat invite friends ni, kalau korang invite orang, korang akan dapatkan coins. And orang tu pun akan dapatkan coins juga. So macam itulah. Nanti korang tekan dekat enter code ni. Korang masukkan satu invitation code yang Nisa letak dekat screen ni. And then korang tekan claim. And korang dah dapat 100 coins. So back, korang pergi dekat task center. Boleh nampak kat sini lah. Ni adalah daily task. So setiap hari korang boleh dapat dalam 2, 4, 6. So nanti korang akan dapat dalam 70 ke 80 coins macam tu setiap hari. Ni dia akan tukar-tukar lah dia punya task. Dekat achievement pula, korang boleh nampak kat sini. Bila korang pass certain level, korang akan dapatkan coins juga. Nisa pergi video ni secepat mungkin sebab kejap lagi nak pergi makan sebenarnya. So dekat sini pun boleh dapat coins juga. Spin, buat task macam Nisa cakap tadi, reward. Tapi yang ni korang kena tengok iklan lah. And dekat kiri sekali, shop, korang boleh beli barang. Korang boleh beli coins ataupun korang tak nak beli, korang boleh dapatkan free dengan tonton iklan. Paling kanan ni, korang boleh upgrade dia punya benda-benda lah. So tekan dekat battle. Jom kita try tekan start game. Macam mana? So okay, Nisa pun tengah mencuba juga sebenarnya macam mana. Okay, so korang buat macam ni je. Okay, so dah settle slicer, movement ni apa semualah. Nanti korang tekan untuk upgrade. Drag to move. So macam tu je korang. So dalam masa beberapa saat ni, korang lari. And then bila dah nampak pisau macam tu, korang slicekan dia. Okay, so korang nampak tak? Bila dah ada slicer kan, baru korang slicekan tau. Lucky box. Okay, yang ni korang kena tengok iklan. So give up lah. Okay, so kena tunggu. Okay, contoh macam dah ada ni, barulah korang pergi dekat dia. So ni ada nyawa. Okay, so basically macam tu saja cara untuk nak dapatkan points dia tau. So kita patah semula dekat ni. And then just simple macam tu saja cara untuk korang nak dapatkan points daripada apps ni. So kalau korang dah dapatkan points yang banyak, nanti korang convert lah dekat PayPal ataupun Touch and Go. Okay guys, so basically itu sahajalah games ataupun video yang Nisa nak buat hari ni. Kalau korang berminat untuk cuba, korang boleh klik link dekat bawah ni. Nisa dah letak link-link juga untuk Telegram dan juga apps-apps lain. So kalau korang berminat, korang pergi tekan link di bawah ni untuk korang dapatkan extra coins. So itu sahaja. Thank you so much for watching. Kalau korang suka, jangan lupa tekan like, share, komen dan juga subscribe. I'll see you guys in the next one. Bye.